atas. Di atas ni kan semua itu. Dalam usaha mengatasi masalah ini, pihak sekolah mencadangkan 3 cadangan atau option untuk pembinaan jejaka. Option pertama ialah bermula dari pondok menunggu bas Taman Sahadin hingga pintu pagar sekolah di gate kedua.
Bagi option kedua pula ialah bermula dari pokok besar di sebelah lampu isyarat hingga ke pintu pagar kecil Pondok Kasih PIBG ataupun lebih dikenali sebagai Pondok Menunggu Murid. Bagi option ketiga pula, cadangan pembinaan jejantas berjalan kaki ialah di lorong belakang perumahan bersebelahan bengkel kereta hingga ke pagar bilik SPBT.